Halo pemirsa Anton Channel ID, kembali lagi di Anton Channel ID. Tema kali ini membahas tentang bangsa Melayu ada di negara Malaysia, di mana bangsa Melayu di negara Malaysia sangat diistimewakan. Di sisi lain, bangsa seperti China ataupun India menjadi warga nomor 2 seperti Sabah dan Sarawak dianaktirikan. Namun, itu semuanya tidak membuat bangsa Melayu di negara Malaysia berpuas hati atas kebijakan kerajaan. Di video kali ini ada seorang warga Malaysia yang kecewa dan marah atas kebijakan kerajaan. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Ini telah pun menduduki kawasan telah sekian lama. Jadi kebetulan pula dalam kampung Setia Jaya ini ada lebih kurang 98 keluarga daripada veteran. Jadi kalau ikut dalam Perintah Majlis Angkatan Tentera 1973, setiap anggota tentera layak untuk mohon 2 lot tanah perumahan dan 20 ekar tanah pertanian di mana-mana seluruh Malaysia. Sebab tu mereka terlibat dalam projek buku hijau. Jadi mereka terlibat dalam buku hijau atas dasar tanah pertanian, dan mereka buat rumah atas dasar 2 lot tanah perumahan yang telah diluluskan oleh Parlimen, dan ada Akta Pemerintah Majlis Angkatan Tentera 1973 yang telah diluluskan. Jadi kita memohon kepada Perdana Menteri yang ada sekarang, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan juga Menteri Wilayah dan juga Dewan Bandaraya Kuala Lumpur untuk melihat perkara ini, untuk menegakkan keadilan kepada peneroka-peneroka khususnya veteran. Jadi kawasan ini adalah kawasan tanah. Mereka adalah layak untuk memohon, dan mereka adalah pejuang yang membela tanah dan air. Mereka menduduki kawasan itu atas saranan buku hijau 1976. Hari ini satu lagi peristiwa malang bagi orang-orang Melayu untuk mendapat tanah yang menjadi milik. Bumi Malaysia ini adalah milik orang Melayu. Malangnya hari ini penduduk kampung Setia Jaya gagal. Keputusan mahkamah ialah mereka kena pindah dalam tempoh 18 bulan. Saya menjangkakan sekurang-kurangnya mahkamah bagi peluang untuk kes ini dibicarakan. Walaupun ada peruntukan dia guna undang-undang di mana mereka boleh mohon untuk halau penduduk, tetapi sekurang-kurangnya mahkamah juga saya berharap berlaku adil, setidak-tidaknya diizinkan ada perbicaraan. Bila berlaku perbicaraan, barulah kita boleh dapat maklumat yang mendalam, iaitu sejarah mengenai dengan tanah ni, kronologi, sebab isu yang diputuskan kerana tanah ni sudah diberi kepada pihak Kolej Tengku Abdul Rahman. Mereka sudah ada gerak, tetapi betul lah penduduk ni tak ada gerak, tapi penduduk ni mohon dulu sebelum daripada Kolej Tengku Abdul Rahman. Kenapa tak dulu kepada penduduk yang memohon sebelum Kolej Tengku Abdul Rahman diberi gerak? Ini isunya. Ini yang saya tengok isu yang tidak adil kepada penduduk-penduduk. Dan yang kedua pula, bila diberi kepada Kolej Tengku Abdul Rahman, apakah Kolej Tengku Abdul Rahman akan guna tanah tersebut untuk tapak pengajian, mendirikan fakulti ataupun sebagainya, ataupun tanah ini akan dibangunkan secara komersial? Itu kita nak tahu. Sebab kalau untuk nak bangunkan fakulti, pihak kerajaan, Kolej Tengku Abdul Rahman boleh memohon tempat lain. Tidak semestinya tempat itu. Universiti sekarang ini bukan satu tempat. Boleh berbagai fakulti berada di tempat yang berbeza. Kenapa nak rombok dekat situ? Jadi saya percaya tanah ini akan dibangun secara komersial. Nilainya bukan kecil, bilion. Kalau nilai bilion, orang yang patut dapat tanah ni dapat 30,000 dengan 10,000 papasan pindah dengan nilai mungkin mencecah 1-2 bilion. Ini mana keadilan ini? Segi moralnya, bagaimana kita harus bela kepentingan rakyat, apatah lagi orang Melayu. Dan orang ni dah lama masuk zaman tahun 70-an, dan dalam pengetahuan Allahyarham Tun Abdul Razak di bawah program buku hijau, kerana
13 Mei berlaku tahun 69, penduduk Melayu di Kuala Lumpur ni tak ramai, maka dibawa penduduk orang Melayu di luar daripada Kuala Lumpur masuk Kuala Lumpur, termasuk orang Kelantan. Saya dimaklum gitu. Jadi oleh kerana mereka ni sudah berkorban, apatah lagi mereka ni berkat tentera, janganlah halau macam ni. Tak boleh salahkan mahkamah. Sebab mahkamah dia guru point of law. Kononnya sebab mereka diberi Kolej Tengah Beraman dah ada gerak. Jadi kenapa tak bagi gerak kepada penduduk-penduduk sebelum ini? So kalau nak bagi papasan pun biarlah masuk otak sikit. Jangan 30,000 nak beli apa? Nak beli warung tepi jalan pun tak cukup. Nak beli kebaya pun tak cukup. Oke teman-teman semuanya, kalau teman-teman suka dengan video ini silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Sudah kita saja bersama-sama salah satu seorang warga Melayu di Malaysia. Dia adalah veteran tentara yang memprotes kebijakan kerajaan karena tempat tinggalnya digusur, ingin dijadikan tempat komersial. Oke teman-teman, ternyata keistimewaan warga Melayu di Malaysia itu ternyata tidak sepenuhnya berlaku ya teman-teman. Itu hanya undang-undang saja, hanya simbolis saja bahwa warga Melayu atau bangsa Melayu di Malaysia diistimewakan, tapi tidak sepenuhnya menjadi kenyataan gitu. Contohnya seperti yang kita lihat tadi, ada seorang veteran tentara memprotes kebijakan pemerintah karena dianggap tempat tinggalnya digusur. Dan ganti ruginya tidak setimpal, karena ganti ruginya kurang lebih 30.000 ringgit Malaysia, dan itu tidak bisa membeli rumah yang ada di sekitarnya atau di sekitar bandar yang harganya sekitar 100.000 ringgit Malaysia. Dan kejadian ini mengingatkan kita pada kasus di Rempang, Batam ya teman-teman, di mana kaum Melayu, etnik Melayu di Rempang digusur. Cuma ini ada perbedaan, kalau di Malaysia ini digusur ganti ruginya tidak setimpal, cuma di Indonesia ini tetap digusur namun ganti ruginya setimpal. Karena apa? Di Rempang itu dibangunkan rumah, dikasih tanah, dikasih sertifikat, dan dikasih uang ya per orangnya 1.500.000 dengan batas waktu tertentu. Dan ini jelas setimpal gitu loh. Inilah bedanya warga Melayu di Indonesia dan warga Melayu di Malaysia. Memang kelihatannya di negara Malaysia ini istimewa, cuma emang praktiknya kurang. Ini beda dengan Indonesia. Indonesia semua warga negara istimewa semua gitu. Jika ada orang yang tergusur memang tanah pemerintah, tidak punya sertifikat, karena pemerintah mempunyai tujuan dijadikan tempat komersil ya seperti di Malaysia tadi. Cuma ganti ruginya itu setimpal, dibikinkan rumah, dikasih sertifikat, dikasih uang dengan batasan waktu tertentu. Dan harusnya warga Melayu yang ada di Malaysia ini melihat kenyataan ini gitu loh, bahwa walaupun etnik Melayu di Indonesia tidak diistimewakan seperti di Malaysia ya. Jadi di Indonesia ini tidak ada yang diistimewakan. Semuanya suku, etnik, agama apapun itu istimewa gitu. Ini loh yang perlu harus dicatat gitu loh. Di Indonesia ini semuanya diistimewakan, tidak ada suku-suku tertentu yang dipilih kasih atau diistimewakan, enggak gitu. Semuanya istimewa. Ini beda di Malaysia, hanya kaum Melayu yang diistimewakan, sedangkan kaum China dan India tidak sama sekali. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silakan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.